ke? Tarik. Laju-laju. Satu, dua, tiga. Pusing. Pusing macam Lutfi nak buka paip. Okay, macam ni. Buat macam ni. Lagi. Pusing. Pusing. Pusing lagi situ. Buka paip. Tak agak ke? Tak. Aisyah. Tak apa. Sini saya buat. Belakang abang tau. Okay. Ada ni Atika lagi. Mana? Mana? Datang. Tengok. Kumur. Macam dusty. Ya. Dia ibu ambil air. Kumur. Sini Gigi. Masuk dalam ni. Tisu. Ni, soal ni. Kamu sini. Kamu je minum je. Kita kamu. Dah, tengok ni. Hebat lah. Tak ada. Ada sikit tu gigi.